Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawayna at-ta'alluma wa at-ta'lima wa at-tadhakkura wa at-tadhkira wa an-naf'a wa al-intifa' wa al-ifada wa al-istifada wa al-hatha ala at-tamassuki bi kitabillah وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Kita sampai kepada ayat yang ke-32. Betul? Ada soalan di sini. Bolehkah kaum perempuan meninggikan suara dalam masjid sehingga jelas kedengaran di luar ruang majlis sewaktu memimpin bacaan doa, zikir atau membaca Al-Quran? Dan soalan yang kedua mirip dengan yang pertama. Bolehkah kaum perempuan membaca doa dalam majlis di mana terdapat kaum lelaki yang turut mengaminkan doa itu? Ya, menyentuh kepada beberapa perkara. Yang pertama mengenai suaranya, yang kedua mengenai orangnya. Adapun mengenai suaranya, suara kaum wanita yang dilarang untuk dilakukan oleh wanita itu adalah suara yang suara manja atau suara yang boleh untuk mengundang perkara yang tidak baik daripada orang lain. Bukan suara-suara yang biasa atau suara sederhana dan tidak ada suara yang dibuat-buat, disebabkan oleh kerana di situ ada perbualan antara Rasulullah dengan wanita. Datang wanita kepada Nabi, tanya soalan kepada Nabi SAW. Maka wanita itu bersuara. Seorang wanita memanggil kepada Rasulullah agar supaya ditunaikan hajatnya. Nabi pun juga datang berbicara kepada wanita itu. Kemudian setelah wafatnya Nabi, beberapa sahabat datang kepada Siti Aisyah dan bertanya beberapa soalan dan dijawab oleh Siti Aisyah. So ada percakapan di situ. Tapi percakapan itu adalah percakapan yang sederhana, yang tidak ada suara yang dibuat-buat ataupun melebihi daripada batasan-batasan kesopanan. Di dalam Al-Quranul Karim, para istri Nabi dilarang untuk mengeluarkan suara yang suara yang dibuat-buat tadi itulah. Ya nisa'an Nabi, may ya'ti minkun lastunna ka'ahadin minan nisa'i ittaqaytunna fala takhda'na bil qawl fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Dalam surat Al-Ahzab. Wahai istri-istri Nabi, kamu tak sama dengan perempuan-perempuan yang lain bila mana kamu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka janganlah kamu melunak-lunakkan suaramu, jangan membuat-buat suara itu yang mengundang perkara yang tidak baik kepada orang lain.
sehingga orang yang hatinya itu sakit akan tertarik kepada kamu melalui suara kamu itu. Wa qulna qawlan ma'rufa, dan berkatalah kamu dengan kata-kata yang ma'ruf. Kata-kata yang ma'ruf, kata-kata yang sederhana, kata-kata yang tidak ada nada-nada yang boleh mengundang perkara yang tidak baik. Ini yang pertama, baik dalam berbicara ataupun di dalam hal-hal yang lain. Membaca doa umpamanya, kalau suaranya itu boleh mengundang kepada perkara-perkara yang tidak baik, maka dalam hal ini saddud dhara'i', mengelak daripada perkara yang tidak disukai berlaku adalah diutamakan. Yang kedua adalah berzikir secara berjamaah dan didengar oleh orang luar. Dalam hal ini sunyi daripada fitnah, karena suara berjamaah itu tak dapat diketahui atau tak dapat tak dipastikan tentang nada suara itu macam mana. Maka dalam hal ini seboleh mungkin bila mana suara itu diperlahankan adalah lebih baik. Tapi bila mana namanya kalau perlahan pun, kalau dah ramai pun boleh juga dengar terkadang keluar. Dalam hal ini bila mana suara itu tidak mengundang kepada perkara yang tidak baik daripada pihak yang berada di luar, maka adalah perkara yang diperbolehkan sahaja, disebabkan oleh kerana mereka itu adalah berzikir dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi bila mana seorang wanita yang seorang saja berdoa di hadapan orang ramai, termasuk yang mengaminkan adalah laki-laki, maka tertakluk kepada apa yang saya katakan sebentar tadi, nada suara itu dan keberadaan perempuan itu di hadapan orang ramai. Bila mana mengundang perkara yang tidak baik, mengelak daripada perkara itu adalah diutamakan. Saddud dhara'i', mengelak daripada perkara yang tidak diinginkan berlaku. Secara amnya adalah bila mana berdoa dan mengaminkan dan tak ada perkara buruk yang berlaku, tak mengapa, disebabkan oleh kerana yang masalah bukan kepada kepada suaranya. Memang ada hadis mengatakan suara perempuan itu aurat, yakni bukan yang dimaksudkan semua suara perempuan itu aurat. Tak, kalau tidak macam mana Nabi nak bercakap dengan perempuan? Macam mana orang sahabat tanya kepada Siti Aisyah, mereka pun juga bercakap. Tapi nada suara itu sendiri yang menentukan adakah nada suara itu adalah yang mengundang perkara yang tidak baik atau sebaliknya. Saya ingat itu dua soalan mempunyai saling berkait, dan saya sudah cuba untuk memberikan penjelasan. Baik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا. Ayat yang ke-32 daripada surat Al-Isra adalah menyentuh. Ini daripada ayat-ayat yang sebelumnya pun menyentuh tentang hubungan antara manusia dengan manusia. Dia kaitan ibadah
yang ditetapkan oleh Allah kepada manusia ini ada yang dinamakan ibadah mahdhah. Ibadah mahdhah ini hubungan kita secara langsung dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, seperti salat, seperti berzikir, seperti berpuasa, seperti haji. Ada ibadah-ibadah yang mempunyai hubung kait dengan manusia, tapi pada hakikatnya adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, seperti berbakti kepada ibu bapa, berbuat ihsan kepada jiran, memaafkan kepada orang yang bersalah, mempererat pertalian hubungan tali silaturahim, dan meninggalkan perkara-perkara maksiat yang maksiat itu mendatangkan malapetaka kepada manusia yang lain. Dia ada maksiat yang dilakukan oleh seseorang pun secara langsung kepada Allah, seperti orang meninggalkan salat, seperti orang meninggalkan berpuasa, seperti orang tak mau pergi ke haji. Itu maksiat dia dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada maksiat yang lain yang lagi lebih berbahaya, maksiat kepada Allah tetapi melalui manusia. Derhaka kepada ibu bapa, mengambil hak harta anak yatim, mengganggu kepada jiran, memutuskan tali silaturahim, perzinaan, pembunuhan. Semua itu maksiat kepada Allah tetapi mempunyai hubung kait dengan orang lain. Maka seperti mana hubungan kita dengan Allah, dasarnya itu adalah musamahah. Musamahah, mudah nak dapat maaf dari Allah bila mana kita buat silap langsung kepada Allah. Seperti mana mudah kita untuk mendapatkan ganjaran bila mana kita melakukan taat secara langsung kepada Allah atau dalam ibadah mahdhah itu. Tapi maksiat kepada Allah melalui manusia lebih susah untuk mendapatkan maaf berbandingkan maksiat kita kepada Allah secara langsung. Seseorang yang dia bermaksiat kepada Allah melalui salatnya, meninggalkan salat, dia hanya perlu untuk mengqadha sahaja. Seseorang yang dia meninggalkan puasa, maka perlu dia menggantikan puasanya sahaja. Bila mana meninggal dunia belum menggantikan puasanya, boleh digantikan oleh ahli warisnya atau digantikan dengan bayaran mud atau beras. Bila mana dia tidak pergi ke haji, boleh orang lain menghajikan untuknya. Maka bila mana sudah dilakukan itu semua, gugurlah dosa dia kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini dosa yang dilakukan hamba kepada Allah. Tapi dosa yang dilakukan hamba kepada Allah yang ada hubung kait dengan manusia yang lain, seperti memutuskan tali silaturahim. Tak ada pengampunan kepada mereka yang memutuskan tali silaturahim kecuali menyambung tali silaturahim. Orang yang dia mengganggu kepada jirannya, Allah tak akan maafkan kepadanya kecuali jirannya itu memaafkan kepadanya. Orang yang derhaka kepada ibu bapa tak boleh terus dia meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kecuali ibu bapanya memaafkan kepada dia. Oleh karena demikian, di dalam hadis disebutkan hubungan antara Allah, antara manusia dengan Allah dalam dasarnya adalah maaf. yakni mudah nak dapat maaf dari Allah dalam kesalahan yang kita lakukan langsung kepada Allah. Tapi dosa yang kita lakukan kepada Allah melalui manusia mabniyatun alal musyahah. Musyahah artinya kedekut. Artinya manusia itu kedekut nak bagi maaf kepada orang yang bersalah. Tidak seperti Allah yang mudah untuk bagi maaf kepada manusia bila mana bersalah kepada Allah. Oleh karena demikian, seseorang lebih memperhatikan hubungannya dengan Allah itu melalui manusia yang lain. Kerana
bahaya dosa kepada manusia tidak seberat dosa yang kita lakukan langsung kepada Allah. Dosa kepada Allah mudah dapat maaf. Dosa kepada manusia, tak semua manusia itu murah untuk memberikan maaf kepada orang yang bersalah. Oleh kerana demikian, kata baginda Rasulullah, antara manusia dengan Allah ini hubungannya, dasarnya mabniyatun alal musamahah, mudah nak dapatkan maaf. Dengan manusia yang lain adalah kedekut, bakhil, akan tuntut menuntut, disebabkan manusia kedekut untuk memberi maaf, tidak seperti Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kalau kita kaji secara keseluruhan di dalam Al-Quranul Karim, ibadah yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala yang merupakan ibadah langsung kepada Allah sikit saja. Salat, zikir, salawat, puasa, haji. Selebihnya itu adalah mempunyai hubungan kait dengan manusia. Bakti kepada orang tua, hubungan kita dengan jiran, hubungan kita dengan kerabat, dengan family, dengan kerja, dengan orang kita bekerja, dengan atasan, dengan bawahan, kemudian tanggung jawab kepada harta orang, amanah. Semua adalah mempunyai hubungan kait dengan orang lain. Sikit saja amalan-amalan ibadah yang ada hubungan langsung dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh kerana demikian, baginda Rasulullah bersabda, ad-dinu al-mu'amalah. Agama itu adalah muamalah, hubungan kita dengan orang lain. Ayat ini adalah menyentuh salah satu perkara yang mempunyai hubungan dengan orang lain. Ayat yang sebelumnya pun sama. Kita kalau tengok daripada permulaan ayat daripada ayat yang keberapa itu, daripada ayat yang ke-23, menyentuh tentang berbakti kepada kedua ibu bapa, menyentuh tentang kerabat, pada orang miskin, kepada musafir, bagaimana tanggung jawab kita kepada harta yang kita miliki untuk tidak membazir, bagaimana menghadapi orang yang memerlukan bantuan daripada kita sementara kita tak mampu untuk memberikan bantuan, apa yang patut kita sampaikan kepadanya. Dan dilarang kita kedekut, dilarang kita untuk membuang-buang harta, berkeyakinan Allah yang memberi rezeki, larangan untuk membunuh kepada anak-anak. Semua itu ada hubungan kait dengan orang lain. Ayat ini pun juga yang ke-32 pun mempunyai hubungan kait dengan orang lain, yaitu berkenaan dengan masalah larangan berzina. La taqrabu az-zina, jangan kamu menghampiri perzinaan. Jangan kamu menghampiri perzinaan. Ahli tafsir ketika menafsirkan tentang ayat ini mengatakan bahwasanya ayat ini mempunyai arti mubalaghah. Mubalaghah artinya larangan yang berlebih-lebihan ketika Allah ingin melarang manusia melakukan perbuatan zina. Larangan yang dimana Allah berlebih-lebihan, dalam bukan arti negatif ya, ketika ingin melarang seseorang berzina, yakni larangannya itu berzina, tapi Allah tak kata jangan kamu berzina, tapi larangannya jangan kamu menghampiri perzinaan. Perzinaan adalah praktikalnya, menghampiri itu bukan praktikalnya. Apa saja yang menghantarkan kepada praktikal zina itu yang dilarang untuk dihampiri. Larangannya pun juga adalah larangan untuk menghampiri, bukan larangannya melakukan.
Dan jangan kamu melakukan perkara yang menghantarkan kamu ke zina. Tak, jadi ada dua kali mubalaghah di sini. Contohnya begini. Ayat ini melarang seseorang untuk menghampiri apa saja yang menghantarkan seseorang kepada perzinaan. Apa saja yang boleh menghampirkan seseorang kepada perzinaan. Karena ayat ini general, maka dikekalkan sifat general kepada apa saja wasilah yang menghantarkan seseorang kepada perzinaan. Bermula daripada pandangan, bermula daripada pendengaran. Pandangan ini bermula daripada mengelak daripada perkara-perkara yang menghantarkan kepada perzinaan, baik itu melalui melihat kepada tempat-tempat perzinaan, ataupun melalui internet, ataupun melalui CD, ataupun melalui apa saja, termasuk juga melalui perhubungan antara laki-laki dengan perempuan, yang perkara ini akan menghampirkan seseorang kepada perzinaan. Termasuk bukan hanya orang dilarang menghampiri kepada perzinaan itu, memang sebahagian mengatakan dilarang untuk, maaf cakap, mencium kepada yang bukan mahrimnya karena boleh menghantarkan kepada perzinaan. Itu salah satunya, bukan satu-satunya. Tapi apa saja yang menghampirkan seseorang kepada perzinaan, baik itu berkawan dengan perempuan yang bukan muhrim, yang boleh menjadi sebab kepada perzinaan, melihat kepada film-film yang tidak baik, lucah dan lain sebagainya, yang boleh menghantarkan kepada perzinaan, apa saja, WhatsApp apa saja yang boleh menghantarkan kepada perzinaan, la taqrabu az-zina. Jangan kamu menghampiri jalan yang menghantarkan kamu kepada perzinaan. Jangan kamu menghampiri apa saja yang menghantarkan kamu kepada perzinaan. Ini mubalaghah yang pertama, yakni larangan yang berlebih-lebihan daripada Allah ketika ingin melarang berzina. Allah berlebih-lebihan di dalam larangannya menghampiri apa saja yang menghantarkan seseorang kepada perzinaan. Mubalaghah yang kedua, dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala tidak mengatakan jangan kamu melakukan perkara-perkara yang menghantarkan kamu kepada perzinaan. Jangan kamu melakukan perkara yang menghantarkan kamu kepada zina. Allah tak cakap macam itu. Tapi yang Allah cakap, jangan kamu menghampiri. Kalau melakukan, dibuat. Menghampiri, mendekati, itu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yani kekejian perbuatan zina itu di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, kejinya itu sampai Allah melarang kepada manusia daripada perzinaan, bukan hanya zinanya, tapi apa saja yang boleh menghantarkan kepada perzinaan, seperti film umpamanya, atau seperti perkenalan umpamanya, ataupun keluar bersama tanpa ada ikatan umpamanya. Yang menghampiri kepada seperti ini pun, la taqrabu az-zina. Jangan kamu menghampiri kepada perzinaan. Kenapa kita tidak boleh menghampiri kepada perzinaan? Innahu kana fahishatan. Sesungguhnya zina itu adalah keji. Di antara perkara yang boleh melarang seseorang atau menghalang seseorang itu melakukan maksiat adalah melihat kepada kejinya maksiat itu. Di antara sebab yang boleh membawa seseorang meninggalkan maksiat, bila mana memandang kepada maksiat itu adalah keji. Kenapa seseorang itu melakukan maksiat? Apa saja jenis maksiatnya?
Contohnya kalau maksiatnya itu zina, disebabkan oleh karena mereka yang berzina mengatakan ingin mencari kepuasan nafsu. Bila mana itu yang ada kepada seseorang, dia akan melihat kepada perzinaan itu adalah perkara yang nikmat, maka dia buat. Tapi Allah mengajak kepada kita berfikir tentang perbuatan zina itu dan apa saja jenis maksiat yang boleh kita meninggalkan dan mengelak daripada perbuatan maksiat bila mana menganggap kepada perbuatan maksiat itu kotor. Baru kita akan terhalang untuk meninggalkan maksiat. Selagi timbangan kita kepada maksiat yang kita buat itu adalah manis, nikmat, maka kita akan termotivasi untuk melakukan perbuatan maksiat. Contohnya yang biasa juga dilakukan oleh ramai orang, apa itu? Mengumpat. Perbualan itu dalam sembang-sembang kita, kalau tak mengumpat macam tak manis percakapan gitu. Sehingga bila mana satu start, mulai dengan yang lain, akan panjang. Baru kadang-kadang kita dapati orang itu kalau sudah start mengumpat, kita perbualan itu hidup, semangat, ini komen. Jadi semakin ini memandang kepada umpat itu atau mengumpat itu perkara yang sedap bagi mereka. Oleh sebab itu tambah terus dan merasa nikmat ketika mengumpat. Dia berbeza bila mana seseorang itu, bila mana melakukan perbuatan itu dan dipandang perbuatan mengumpat itu keji. Makanya Allah ketika menggambarkan seseorang itu ketika mengumpat, apa kata Allah Subhanahu wa taala? Qal wala yaghtab ba'dukum ba'dan. Jangan kamu mengumpat satu dengan yang lain. Kenapa ya Allah? Kenapa engkau larang kami mengumpat ya Allah? Allah boleh memberitahukan, ya, mengumpat itu dosa. Mengumpat itu adalah menodai marwah orang lain. Mengumpat itu melukai perasaan orang lain. Mengumpat itu adalah menyebabkan kebencian kepada orang lain. Itu boleh dikatakan oleh Allah, karena itu bahagian daripada resiko daripada mengumpat. Tapi Allah tak kata macam itu. Allah berikan permisalan yang cukup kotor. Dalam arti bukan nak bagikan Allah bagi kotor, tak. Yang kita buat itu supaya kita memandang kepada perbuatan itu kotor. Apa kata Allah SWT? Ayyuhibbu ahadukum. Adakah salah seorang daripada kamu itu suka, yakni bila mana mengumpat, an yakula, untuk memakan, lahma akhihi, daging saudaranya, maitan, dalam keadaan daging itu hasil daripada bangkai, fakarihtumu, dan kamu tak suka nak makan. Siapa ya? Sudahlah, diumpamakan oleh Allah mengumpat makan daging saudaranya sendiri dalam keadaan daging itu bangkai. Yang pertama, memakan daging, bukan daging ayam, bukan daging kambing, bukan daging lembu. Daging siapa? An yakula lahma akhihi, saudaranya. Siapa saudaranya? Manusia. Kita kalau makan daging manusia saja itu dah jijik, dah kotor. Ini yang dimakan dagingnya itu bukan manusia saja, tapi manusia yang dimakan dagingnya itu saudaranya sendiri. Bayangkan, saudaranya sendiri dagingnya dimakan. Ini lebih teruk daripada hayawan. Lahma akhihi, perumpamaannya adalah makan daging saudaranya sendiri. Bukan daging itu dimakan karena daripada hasil sembelihan atau daripada cara yang baik. Maitan, dalam keadaan bangkai. Yang bangkai, kita tengok bangkai saja sudah jijik, sudah kotor. Ini sudahlah bangkai, saudaranya sendiri dimakan dagingnya. Perumpamaan kepada mengumpat. Kenapa Allah bagi permisalan seperti ini?
mengajak kepada kita ketika ingin melakukan maksiat, jangan dipandang nikmatnya maksiat itu. Walaupun mengikut sebahagian orang yang ingin melakukannya ada di situ nikmat, tapi hakikatnya adalah bagi orang beriman untuk memandang keji dan kotor kepada perbuatan maksiat, untuk terelak daripada perbuatan maksiat itu. Orang yang dia merasuah, korupsi, selagi dia melihat daripada rasuah dan korupsi itu, banyak duit aku dapat, dia memandang kepada korupsi itu nikmat, sebab dia tengok kepada zahir banyaknya duit yang dia boleh dapat, maka dia akan buat korupsi. Tapi kalau dia corruption, dia tengok ini setiap satu sen yang ada pada duit ini milik orang yang akan menuntut kepada saya nanti di hari kiamat. Maka kalau dia berfikir setiap sen yang ada pada duit yang dia nak korup itu akan menjadi pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala, dia akan batal. Siapa nak tanggung kepada semua orang itu? Baik dia mengelak diri daripada perbuatan corruption. Biasakan kalau kita ingin terelak daripada perbuatan maksiat, tengok kekejian yang ada, kekotoran kepada maksiat itu. Itu sebab utama untuk seseorang terelak daripada melakukan perbuatan maksiat. Sebaliknya, seseorang akan mudah tergelincir melakukan maksiat kalau memandang indah kepada maksiat, memandang nikmat kepada maksiat, memandang sedap kepada maksiat, maka dia akan termotivasi untuk melakukan perbuatan maksiat itu. Dalam ayat ini Allah memberitahukan, jangan kamu menghampiri zina. Zina yang praktikalnya itu lebih kurang sama dengan nikah, tetapi tak ada akad. Yang satu halal, yang satu haram. Zina yang zahirnya kamu boleh mendapatkan nikmat padanya. Zina yang kamu boleh mendapatkan kepuasan nafsu kamu padanya. Allah mengatakan innahu kana fahisyatan. Itu kotor, keji. Jangan tengok nikmatnya, jangan tengok sedapnya, jangan tengok apa saja kepuasan yang kamu boleh dapat, tapi tengok kejinya zina itu. Macam mana kejinya zina itu? Datang seseorang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dia beritahu kepada Rasulullah, ya Rasulullah, idzan li bizina. Wahai Rasulullah, izinkan saya nak berzina. Nah, berzina minta izin kepada Rasulullah SAW. Sahabat yang ada di samping Nabi dah tak sabar, ingin menghalau kepada orang ini dan memarahi. Baginda Rasulullah menghalang. Kata Nabi SAW, atarda li ummik, adakah kamu rida orang lain berzina dengan ibu kamu? Kata dia mengatakan, abadan, tidak. Aku akan penggal sesiapa yang berzina kepada ibu aku. Atarda li bintik, adakah kamu rida kalau orang lain berzina dengan anak perempuan kamu? Dia mengatakan tidak. Atarda li ukhtik, adakah kamu mahu orang lain berzina dengan adik-beradik perempuan kamu? Dia mengatakan tidak. Kata baginda Rasulullah, kalau begitu, kamu yang akan berzina, perempuan yang kamu akan zinai itu, mungkin ibu kepada orang lain, mungkin anak perempuan kepada orang lain, mungkin saudara kepada orang lain, yang orang lain pun tak suka. Macam mana kamu tak suka? Maka kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dipegang dadanya. Dan Nabi bersabda, Allahumma ufir dhanbah wa tahhir qalbah wa ahsin farjah. Ya Allah, ampunkan dosa orang ini. Ya Allah, bersihkan hati orang ini. Ya Allah, jagalah kehormatan orang ini, yakni kemaluannya daripada perzinaan. Maka orang itu bangkit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mengatakan, wallahi, saya bangkit daripada tempat Rasulullah, tak ada perkara yang lebih saya benci daripada perzinaan. Tadi datang semangat nak berzina, minta izin kepada Rasulullah. Setelah diberi jawaban oleh Rasulullah dan didoakan oleh Rasulullah,
maka dia mengatakan tak ada perkara yang lebih aku benci. Syuf, tadi datang penuh dengan hawa nafsu nak berzina, nak mencari kenikmatan daripada zina itu sendiri. Setelah diberitahu oleh Rasulullah tentang kejinya zina, dia mengatakan tak ada perkara yang lebih aku benci daripada perzinaan. Dalam hal ini, ayat ini menyentuh bukan hanya masalah, memang poinnya adalah zina, tetapi ada dasar di situ yang perlu untuk kita fahami dan menjadi pegangan kepada kita untuk menghadapi segala jenis maksiat, untuk terelak daripadanya, memandang keji dan kotor kepada perbuatan maksiat. Sebaliknya pun sama, perbuatan maksiat itu kalau dipandang nikmat, orang pun akan termotivasi untuk berbuat maksiat tersebut. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan, sesungguhnya perbuatan zina itu adalah keji. Mungkin bagi seseorang yang tidak waras, dia akan mengatakan tak apa, suka sama suka. Pemikiran seperti ini tidak boleh untuk disamakan dengan taraf syariah. Ini orang-orang yang syawaz, yang terkecuali, atau orang yang syadz ini. Kalau dalam bahasa saya di kampung itu janggal, yang pelik, yang aneh sikit. Kalau mempunyai fikiran perbuatan zina itu bila mana dilakukan suka sama suka, tidak dikatakan sebagai perzinaan, sebab dilakukannya suka sama suka. Kalaupun ada orang yang tak waras berfikiran seperti itu, dengan tidak menganggap kepada perzinaan itu adalah satu perbuatan yang keji, Allah bagi tahu wasa'a sabila, buruk jalannya. Hai manusia yang tidak menganggap keji kepada perzinaan itu pun perbuatan adalah yang buruk. Sa'a sabila, sa'a buruk, sabila jalan yang menuju kepada perzinaan. Walihada siapa itu Sayyiduna Fadl ini sepupu kepada Nabi SAW, datang kepada Rasulullah, duduk di sebelah Rasulullah. Ada seorang perempuan datang kepada Rasulullah dan bertanya. Perempuan itu cantik, dan juga Fadl itu punya wajah handsome. Perempuan itu tanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ayah saya meninggal dunia sebelum menunaikan amal ibadah haji. Bolehkah saya menghajikan untuk orang tua saya? Kata Nabi SAW, kalau ayah kamu ada hutang kepada orang lain, adakah kamu akan bayarkan hutang itu? Dia jawab, ya. Nabi kata, hutang kepada Allah itu pun juga lebih wajib untuk dibayar, yakni hajinya. Pada waktu Nabi itu bercakap dengan perempuan itu melihat kepada Fadl, Fadl pun tengok kepada perempuan itu. Mata saling memandang. Maka dalam hal ini baginda ketika tengok kedua-duanya saling memandang, Nabi palingkan wajah Fadl ke sebelah sana. Baru dijawab oleh Nabi. Setelah perempuan itu pergi, bapaknya tanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, kamu palingkan wajah anakku Fadl, kenapa? Kata baginda Rasulullah, saya melihat kepada dua orang yang masih muda, yang saling memandang, saya tidak merasa aman daripada syaitan yang boleh mengganggu kepada keduanya. Ini baru memandang. Kita zaman kita sekarang ini, mak bapak, tapi di sini tak adalah, tempat lain kot mungkin ada, meletakkan kepercayaan kepada anaknya untuk terelak daripada perbuatan yang diharamkan dengan berjalan berdua, sementara Rasulullah tidak merasa aman antara Fadl, ini sahabat, ini pun sahabat, dalam memandang saja Nabi tak merasa aman daripada syaitan. Kita merasa aman daripada syaitan. Mana yang lebih patut untuk kita merasa, untuk khawatir? Kekhawatiran dan rasa aman kita itu, atau perasaan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam? Di zaman kita sekarang ini banyak sudah perkara-perkara yang mungkar,
tapi sudah menjadi ma'ruf, dah menjadi adat istiadat. Kalau tak buat macam tu, macam pelik sikit. Contohnya apa? Kalau orang berkahwin tapi tak ada jumpa, tak ada jalan makan bersama umpamanya, tak pergi tengok wayang. Macam mana kamu boleh kahwin tak tengok, tak jalan bersama dengan calon isteri kamu? Ini yang ma'ruf, ini yang betul, sepatutnya macam tu. Sekarang tidak. Kalau sudah tak, kalau mestilah yang nak tengok wayang ke, yang nak pergi makan bersama ke, kononnya supaya masing-masing tahu perangai yang lain dan tak menyesal selepas berkahwin. Kalau perkara itu memang dibenarkan oleh Allah dan oleh Rasulullah, takkan ditinggalkan oleh Allah dan Rasulnya, takkan pun dilarang oleh Allah dan Rasulnya. Tapi yang ada larangan dari Allah, la taqrabuz zina, jangan kamu menghampiri kepada perzinaan. Apa yang lebih menghampirkan kepada perzinaan? Bila mana dua orang, laki-laki dengan perempuan, ini bukan malaikat, malaikat tak ada nafsu. Ini dua laki, perempuan, bersamanya itu sudah melakukan langkah, kalau tak berzina, menghampiri kepada perzinaan. Lelaki dan perempuan yang bukan muhrim yang berjalan, yang kononnya nak tahu perangai satu dengan yang lain untuk tidak menyesal selepas perkahwinan, kalaupun tak berzina tapi melakukan perkara yang dilarang oleh Allah, menghampiri kepada perzinaan. Allah kata jangan menghampiri perzinaan. Bukan larangan jangan kamu berzina. Kalau jangan kamu berzina praktikalnya, mungkin kalau bersama jalan makan bersama okelah. Tapi ini Allah melarang jangan kamu menghampiri kepada perzinaan. La yakhluwanna ar-rajulu bimra'atin illa wa syaitanu thalithuhuma. Tidak berduaan laki-laki dan perempuan kecuali yang ketiga itu adalah syaitan. Seseorang datang kepada Rasulullah SAW. Dia itu dia berjalan, kemudian berselisih dengan perempuan. Perempuan itu pun cantik. Kemudian dia ketika tengok, maka dia terus tengok macam tu sampai kepalanya kehantuk ke depan, entah terkena apa dan berdarah. Maka dia datang kepada mengatakan, aku tak akan hapus darah ini kecuali aku tanya dulu kepada Rasulullah. Kemudian ketika datang kepada Rasulullah, dalam riwayat yang lain orang itu mencium kepada perempuan yang bukan muhrimnya. Kemudian dia menyesal, datang kepada Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, sudahkah tadi kamu itu salat? Dia menjawab, ya, saya sudah salat. Maka kata Nabi, innal hasanat yudhibnas sayyi'at. Perbuatan yang baik itu dapat menghapus perbuatan yang tidak baik. yakni perbuatan kamu tadi itu dihapus dosanya oleh Allah, tetap dosalah, dihapus dosanya oleh Allah dengan kamu menghadiri salat yang kamu lakukan sebentar tadi. Fasyahid adalah beberapa perkara yang dilakukan oleh, yang diajarkan oleh Nabi untuk mengelak tergelincir daripada perzinaan. Di antaranya adalah jalan berdua macam saya katakan tadi. Yang kedua adalah pandangan mata dengan pandangan ijab, pandangan yang mengundang kepada hawa nafsu. Kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Sayyidina Ali, ya Ali, la tudbi'u an-nadratu an-nadratan. Wahai Ali, jangan kamu ikutkan pandangan kamu pada kali yang pertama kepada pandangan kamu kali yang kedua. Fa inna lakal ula wa 'alaika tsaniyah. Yang pertama itu adalah keuzuran yang Allah beri kepada kamu, tapi yang kedua itu dah tak boleh lagi, kamu akan dikira berdosa. Yakni bila mana seseorang itu melihat kepada orang lain, kepada perempuan umpamanya yang mengundang kepada hawa nafsu, terlihat secara tidak tersengaja, maka pandangan itu mengundang kepada hawa nafsu, maka ini adalah perkara yang dimaafkan oleh Allah tapi kali yang pertama. Tapi kalau pada balik kali yang kedua, itu kata Nabi, itu yang akan dikira sebagai hukuman dari Allah untuk kamu. Wahakala, kenapa Nabi larang jangan kamu ikutkan pandangan kali yang pertama dengan pandangan yang kedua? Yang pertama okey,
dimaafkan Allah. Tapi kali yang kedua kamu jangan buat. Kenapa Nabi larang ini memandang? Sebab bermula daripada pandangan, kata pepatah Melayu, dari mata turun ke hati. Itu pun diambil daripada daripada asar yang bermulanya segala perkara yang tidak diinginkan itu adalah bermula daripada pandangan. Kata Imam Asy-Syauqi, dia mengatakan nadratun wa ibtisamatun wa kalamun wa maw'idun wa liqa'u. Pertamanya adalah nadratun, memandang. Kemudian lepas memandang, ibtisamatun, senyum. Daripada senyum, kalam, berbicara, salam, hai, hello, apa khabar, baik semua. Kemudian mau'idun, buat temu janji, jom makan bersama. Restoran mana? Restoran Wadi Hadramut, atau restoran Sabah umpamanya. Dan restoran mana akan di mau'id, temu janji. Untuk apa? Berjumpa lebih selesa. Sebab perjumpaan itu kali pertama. Wa mau'idun, temu janji. Lepas temu janji, jumpa. Lepas jumpa, entahlah apa nak berlaku setelah itu. Mulanya daripada mana? Daripada pandangan. Walihada dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surat An-Nur, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Katakan wahai Muhammad kepada orang-orang beriman, jaga pandangan mereka dan jaga kemaluan mereka. Ayat yang berikutnya, wa qul lil mu'minat, katakan kepada orang-orang mukminat, yaghudduna min absarihinna, untuk mereka menjaga pandangan mereka sendiri, yakni melihat kepada lelaki dengan pandangan nafsu, wa yahfazna furujahunna, dan juga menjaga kemaluan mereka. Syuf, pandangan dalam dua ayat berterusan dalam surat An-Nur ini, Allah mengikat pandangan dengan menjaga kemaluan bagi lelaki dan juga bagi perempuan. Kerana perzinaan itu bermula daripada pandangan terlebih dahulu. Praktikalnya itu adalah kata baginda Rasulullah, bermula daripada pandangan. Yang membenarkan itu adalah al-farj, kemaluan, imam melakukan ataupun ditinggalkan. Tapi bermula pancingan itu daripada mata yang memandang. Dan perkara yang dilarang juga, atau perkara yang boleh menghampirkan seseorang kepada perzinaan itu adalah daripada pandangan. Wa hakadha wasa'a sabila. Faedah yang ketiga yang perlu untuk kita ambil daripada sini adalah sifat berhati-hati untuk tergelincir daripada perbuatan yang mungkar, untuk tidak menghampiri tempat-tempat yang boleh membawa seseorang tergelincir kepada perbuatan itu. Menghindarkan diri, menjaga diri daripada tempat-tempat yang dilarang, khawatir bila mana kita menghampiri tempat itu, walaupun tak melakukannya, akan tergelincir melakukan perbuatan itu. Sifat berhati-hati. Kita dalam hadis Nabi SAW, beliau bersabda, halal itu jelas dan haram itu jelas. Antara halal dengan haram ada namanya asyubhat. Apa syubhat itu? Yang tak jelas haramnya, yang tak jelas halalnya. Atau perkara syubhat itu lebih menghampirkan seseorang kepada yang haram, tapi tidak haram. Diberikan perumpamaan oleh Rasulullah, karra'i yar'a hawlal hima yushaku an yarta'a fi. Orang mengembala kambing di sebuah padang. Padang itu berjiran dengan padang milik raja. Yang raja bagi tahu jangan ada sesiapa yang mengembalakan kambingnya di tempat kawasan saya punya, kata raja. Tapi orang lain bawa kambing ini memang tak digembalakan di tempat raja,
tapi di padang yang berjiran dengan raja, tanpa ada sempadan yang membatasi menghalang kambing-kambing itu, sehingga kalau dia bawa kambing itu kepada padang yang berjiran dengan padangnya raja yang dilarang oleh raja, kambing itu akan masuk ke dalam situ. Pasal apa? Dia mengembalakan kambingnya di tempat berhampiran dengan tempat larangan, mudah masuk ke dalam tempat yang dilarang. Kalau dia pergi jauh sana kan lagi selamat. Demikian perumpamaan syubhah dengan haram. Faman ittaqa syubhat, kata Nabi, barang siapa orang yang mengelakkan diri daripada melakukan perkara-perkara yang syubhat, yakni perkara yang halal tapi boleh menghampirkan kepada yang haram. Asalnya halal tapi menghampirkan kepada yang haram. Faman ittaqa syubhat, siapa orang yang dia menjaga dirinya untuk melakukan perkara yang syubhat,